Tahniah aku ucapkan kepada JDT sebab hampa dah menang Piala Subangsa ni untuk kali ketiga secara berturut-turut. Kira dah hat-trick dah lah hampa ni. Dan satu gameplay yang sangat menarik ditunjukkan oleh pasukan Kedah, yang mana mereka ni membuktikan mereka bukanlah satu tim yang boleh diayam-ayamkan oleh JDT ni. Walaupun separuh daripada player JDT yang ada di atas padang tu adalah player kebangsaan. So aku nak tanya, apa yang jadi kepada lalang-lalang yang mula nak condemn Coach Aidil waktu pre-season dulu? Hampa dah mula menghilangkan diri ya. Okey, sebelum game Coach Aidil ada bagi tahu dalam sidang media yang mana pasukan Kedah ni dah well prepared untuk game Piala Subangsih hari tu. Dan kapten pasukan Kedah Badrul mengatakan yang pasukan Kedah akan fokus kepada taktikal yang telah dirancang oleh Coach Aidil dan akan bermain secara berpasukan. Yang paling penting, depa akan fokus bila bermain di atas padang. Aku tak expect Kedah akan bermain secara attacking kalau Coach Aidil buat turun Amin Nazari dengan David Rauli di bahagian tengah. Tapi sebelum game, bila keluar je line up tu dia, buat pertama kalinya Coach Aidil buat turun dua player muda di bahagian tengah, Amirul dengan Fazrul Daniel. Bila aku tengok je line up first 11 untuk game malam tu, aku macam, uish, yang ni akan ada something yang akan berlaku ni. Sebab dua-dua orang player di bahagian tengah tu adalah player muda. So mula je game, dia tak jadi seperti mana yang dijangkakan oleh majoriti penyokong bola sepak dekat Malaysia ni, yang JDT akan control game daripada awal sampai habis game, macam final Piala Malaysia hari tu lah. Sebaliknya, apa yang berlaku, aku tengok macam Kedah pula yang bermain akan di Stadium Darul Aman. Kedah banyak control ball di bahagian tengah melalui dua orang player muda ni, dan banyak peluang dihasilkan di bahagian tengah. Sampai mereka ni memaksa dua-dua orang player tengah JDT ni turun lebih bawah untuk bantu bahagian defense, sekat serangan daripada pasukan Kedah. Apa yang jadi dalam game ni, untuk first half, player JDT lambat untuk settle down, dan pasukan Kedah bermain secara high pressing untuk ganggu fluidity pasukan JDT di atas padang. Sampailah ke minit ke-30, baru ada satu shoot on target daripada pasukan JDT. Tapi tu pun berjaya ditepis keluar oleh Ifuat. Dan dalam game ni juga kita boleh tengok kalau hang ada berpuluh-puluh peluang depan pintu gol sekalipun, tapi hang tak convert kepada gol, hang tetap takkan menang game. Berbanding dengan pasukan JDT yang mana mereka hanya ada 2-3 peluang saja depan pintu gol, tapi mereka boleh convert kepada gol, tu yang result jadi 1-0 lah. Untuk second half, Kedah dah mula turunkan intensity dalam game, dan mereka akan buat counter attack bila ada peluang. Bagi pasukan JDT pula, mereka mula untuk control dan build up game untuk cari second goal. Tapi aku tabik gila bahagian defend pasukan Kedah, terutama sekali Azman. Sebab waktu pre-season kita tak nampak langsung dia diturunkan oleh Coach Aidil, sebab dikatakan dia ni tak full recovery lagi. Tapi waktu first game Liga ni, dia diturunkan sebagai first 11, dan dia berjaya untuk halang Syafawi Rashid daripada buat try-try yang membahayakan pintu gol Kedah. Memang aku tak ambil spring lah kat Azman ni. Walaupun dia injet, performance dia sama macam mana sebelum dia injet. Kalau hampa tanya aku pasal apa pasukan Kedah tak konsisten pressing waktu second half macam mana yang mereka buat waktu first half, jawapan dia, tactical high pressing ni perlu menggunakan stamina yang banyak. Kalau kita duk gagah press juga waktu second half, kemungkinan minit ke 70-80 macam tu, semua player kita akan out dah. Dan benda ni akan buka peluang untuk player JDT score lebih banyak gol daripada satu gol yang mereka dapat. Apa yang positifnya dalam game ni, Amirul dengan Fazrul membuktikan ubi tempatan lebih sedap daripada ubi import. Dan kita boleh nampak akan ada saingan yang sengit oleh player-player di bahagian defense untuk dapat first E dalam game pada tahun ni. Dan yang paling penting sekali, Coach Aidil dah buktikan dia adalah seorang coach yang mempunyai falsafah dan taktikal yang tersendiri untuk setiap game yang Kedah akan bermain. Dan pada yang duk condemn Coach Aidil sebelum ni waktu pre-season tu, hampa bolehlah slow-slow delete fake account yang hampa guna tu. Jangan lupa untuk subscribe channel ni untuk dapat berita yang lebih menarik lagi. Dan aku minta maaf kepada orang-orang yang duk menunggu video aku. Aku ada reja sikit, sebab itulah aku lambat update. Yang follow IG aku, mereka tahulah apa yang aku buat. Dan kita jumpa lagi pada video yang akan datang.